Okey. Okey, Sofia pun dah masuk dah. Okey, jadi so hari ni kita akan sambung tajuk akhir eh. Tajuk akhir dalam bab ini dan insya-Allah hari Sabtu tu tengok dulu. Nanti cikgu akan beritahu kelas ada ke tidak ataupun mungkin cikgu rakamlah kalau ada apa-apa hal sebab dalam 2-3 hari ni cikgu akan sibuk sikitlah. Sebab hari Isnin tu cikgu akan dicerap oleh Nazir jadi memang agak sibuk lah. Nak buat persediaan, nak buat macam-macam benda lah untuk Nazir ni. And then insya-Allah kalau cikgu rakam cikgu akan beritahu awak. Kalau batal pun cikgu akan beritahu juga. Okay. Okay, Aisyah tu nampak tak skrin cikgu? Nampak cikgu. Okay, Alhamdulillah. So macam semalam pun dengan kelas tingkatan 5 pun cikgu terpaksa rakam juga. Sebab semalam cikgu terlibat dengan apa ni persidangan kebangsaan. Jadi kalau cikgu ada apa-apa hal, cikgu akan rekodlah pengajaran cikgu. Maknanya ketua kelas tu, kelas berjalan deh. Tetapi secara offline. Okey, so hari ni kita nak masuk bab terakhir, tajuk terakhir, bukan bab terakhir tajuk terakhir dalam bab 11 ya, iaitu 11.4 dan seperti yang cikgu beritahu awak semua, di hujung-hujung bab, okey, di hujung-hujung bab mesti ada tajuk tentang isu kesihatan. Okey, jadi 11.4 isu kesihatan yang berkaitan dengan keimunan manusia. Okey, pembelajaran kita ialah awak mesti dapat memerihalkan. Memerihalkan ni gapo cikgu? Menerangkanlah. Dah dapat boleh cerita ni. Boleh menceritakan tentang isu kesihatan berkaitan acquired immunodeficiency syndrome, AIDS. Cikgu, kalau saya tak ingat nama dia panjang tu tak apa. Awak boleh tulis AIDS. Dengan syarat tulis dengan huruf besar. Okey, so kita nak tengok apakah penyakit AIDS ni, AIDS ni. Okey, AIDS ni adalah Acquired Immunodeficiency Syndrome, iaitu sindrom kurang daya tahan penyakit. Maksudnya penyakit ni dia tak boleh tahan penyakit gapo-gapo pun. Sebab tu nama dia sindrom kurang daya tahan penyakit. Dia tak tahan apa-apa penyakit. Okey, kenapa jadi gitu? Okey, virus kurang daya tahan penyakit. Awak jangan tukar deh. Yang ni banyak sangat cikgu jumpa, bukan murid je lah. Kadang-kadang kalau orang interview dalam berita ke, interview dalam TV ke, dia suka sebut penyakit HIV, penyakit HIV. Bukan penyakit HIV, V belakang tu virus, nama virus. So, kena ingat deh, HIV ni virus. Dialah yang menyebabkan penyakit AIDS. Ni gak penyakit HIV, penyakit HIV. Bukan. Virus tu nama dia HIV, ada V belakang ni. Virus kurang daya tahan manusia. Okay. Virus kurang daya tahan manusia serang manusia maka menyebabkan penyakit AIDS. Okay, jadi virus kurang daya tahan manusia HIV ialah virus yang menyerang sistem keimunan manusia. Jadi HIV ni jahat. Dia serang apa? Dia serang sistem keimunan. Dia serang sistem kekebalan manusia. Menyebabkan manusia tak kebal terhadap apa-apa penyakit. Faham dah? Okay. HIV ni jahat. Dia serang sistem keimunan manusia. Apa dia sistem keimunan? Sistem kekebalan kita terhadap penyakit. Jadi bila dia serang sistem keimunan kita, kita tak ada kekebalan lah. Jadi kita mudah diserang oleh apa-apa penyakit. Okey. Jangkitan HIV menyebabkan sindrom kurang daya tahan penyakit Acquired Immunodeficiency Syndrome AIDS. So nampak tak? Ni limfosit. Limfosit ni menghasilkan antibody. Jadi virus ni dia cerdik. Apa dia cerdik cik kata? Pergi serang. Pergi serang limfosit. So bila dia serang limfosit,
tak ada antibody. Bila tak ada antibody, tak ada kekebalan kita. Dan sebab tu penyakit ni nama dia sindrom kurang daya tahan penyakit. Tak boleh nak terhega-pega penyakit tu. Okey. Seorang penghidap AIDS mudah dijangkiti penyakit lain. Dah dia tak terher dah. Dia tak ada kekebalan dah. Jadi dia sangat mudah dijangkiti penyakit lain kerana sudah musnah progresif sistem keimunan individu tersebut. Jelas dah. Okey, dan virus HIV berupaya bermutasi. Bermutasi ni maksudnya boleh tukar-tukar dan mengubah struktur sel apabila membiak. Hal ini menjadikan virus tersebut mempunyai ketahanan yang tinggi terhadap terapi dadah. Maksudnya, dia boleh bertukar-tukar pula dah mengikut keadaan. Jadi bila kita cuba nak test dengan dadah A, dadah ni ubat lah. Jadi bila kita nak musnahkan dengan ubat A, dia dah bermutasi dah. So dia tahan lagi. Kita bagi pula dadah B, dia sudah bermutasi. Dia tahan lagi. Jadi kerana itulah virus HIV ni masih belum dijumpai vaksinnya. Inilah dia. Jadi HIV ni tak ada obat lagi, tak ada vaksin lagi untuk bunuh dia. Okey, jadi sama juga macam COVID lah. Kalau awak baca lah ni pelbagai strain dah yang keluar. Maknanya virus coronavirus tu dia sudah boleh bermutasi macam-macam. Sebab tu kita tengok ada alpha, ada beta, ada delta. So tak lama lagi keluar yang lain-lain lagi. Maknanya dia sudah bermutasi. Okey. Seseorang yang dijangkiti HIV tidak menunjukkan sebarang simptom untuk beberapa tahun mulaan. Walaupun virus HIV sedang aktif menyerang sistem keimunan. Maksudnya kalau kena virus HIV masuk dalam badan kita, untuk beberapa tahun ni kita memang tak tahu pun kita ada virus HIV tu. Kenapa? Sebab dia boleh incubate, dia boleh mengeram dalam badan awak 8 hingga 10 tahun. Oh, maknanya bila virus HIV masuk dalam badan awak, dia boleh duduk 8 hingga 10 tahun tanpa menunjukkan apa-apa gejala. Sebab tu kalau awak tengok dalam cerita ke, dalam dokumentari ke, awak tengok kan, kadang-kadang dia tak tahu pun dia ada AIDS. 8 hingga 10 tahun selepas tu barulah dia mula-mula sakit. Sebab benda tu dia mengeram. Okay. Gejala penyakit seperti birik kronik dan jangkitan kulat hanya dapat dilihat selepas 8 hingga 10 tahun. Awak jelas kan? Maknanya 8 hingga 10 tu dia duduk senyap je dalam badan awak. Tapi selepas tu barulah kita start demam lah, sakit lah, rupa-rupanya pergi check ada AIDS. Okey, kenapa jadi macam tu 8 hingga 10 tahun baru tunjuk gejala? Sebab sistem keimunan seseorang sudah dilemahkan dan pada masa itu sudah dijangkiti penyakit. Awak tak ada kekebalan dah. Jadi 8 hingga 10 tahun selepas tu barulah sakit go tu, sakit go ni, sakit go tu, sakit go ni. Sebab apa? Badan awak sudah lemah, mudah dijangkiti penyakit. Akhirnya sistem keimunan lumpuh dan pesakit akan mati. Dia mati bukan sebab AIDS, tetapi dia mati disebabkan jangkitan lain. Maksud cikgu macam ni, badan dia sudah lemah, dia bukan mati sebab AIDS. Mungkin masa badan dia lemah tu dia kena COVID, dia mati sebab COVID. Ataupun mungkin semasa badan dia tengah lemah tu dia kena influenza, dia akan mati kerana influenza. Ataupun mungkin semasa badan dia lemah tu dia terkena kanser, dia akan mati kerana kanser. Dia bukan mati kerana AIDS. Okey, dan kalau awak berminat lah, maknanya awak ni mungkin di depan cikgu ni adalah pelajar-pelajar yang mungkin akan jadi orang yang berbakti kepada negara seksok-seksok. Jadi awak bolehlah menjadi ahli imunologi, iaitu pakar dalam penyakit alergik dan penyakit kan, sistem keimunan. Okey, imun, nampak tu? Imun keimunan. Jadi kalau awak berminat,
awak bolehlah menjadi ahli imunologi, iaitu pakar yang mencari ubat, pakar yang mencari apakah punca-punca penyakit ni yang melibatkan sistem keimunan. Okay, bagaimana cara penyebaran HIV ni? Jadi HIV ni, virus ni, memasuki badan melalui proses pemindahan bendali. Maknanya virus ni dia boleh duduk dalam bendali badan. Jadi dia akan masuk bila kita pindah-pindahkan bendali tu. Jadi gapo cikgu bendali tu? Bendali tu macam darah. Darah tu bendali lah. So virus HIV ni dia duduk dalam bendali. Duduk dalam darah, duduk dalam air mani, apa sahaja bendali daripada badan kita. Okay. Atau dia boleh merentasi placenta. Placenta ni gapuri. Okay. Perempuan yang dijangkiti virus HIV boleh memindahkan virus kepada bayinya semasa hamil, kelahiran atau penyusuan. Maknanya macam ni. Katakan awak mengandung, awak ada AIDS. Awak ada AIDS. Awak mengandung, automatik awak akan beri kepada anak awak. Maksudnya automatik, memang automatik, tak boleh nak gano. Memang bila awak mengandung, awak ada AIDS, awak akan pindahkan kepada bayi awak. Sama ada semasa awak hamil, sebab virus HIV ni dia boleh masuk melalui placenta, dia boleh merentasi placenta eh. Ataupun semasa awak lahir, awak bersalinkan baby awak tu. Ataupun semasa awak menyusukan bayi awak. Nah, jadi macam-macam mana pun automatik lah awak akan pindahkan kepada anak awak. Okay, walau bagaimanapun, jangkitan HIV kepada fetus dan bayi yang baru dilahirkan pada kebiasaannya boleh dielakkan dengan rawatan perubatan yang sempurna jika ibu mengandung dan semasa kelahiran. Okay. Kita hanya boleh sekat sahaja, tetapi nak royak dia tak jangkit tu tak boleh lah. Okay. Jadi jangkitan HIV kepada bayi baru lahir apa semua tu kita boleh elak. Elak macam mana? Semasa nak bersalin tu doktor kena jaga. Jangan wiho kata apa, pindah darah tu. Maknanya darah ibu masuk darah anak. Ataupun semasa ibu mengandung, tapi setakat ni tak ada ni lagi lah. Dia cuma boleh mengurangkan risiko sahaja. Individu boleh dijangkiti HIV melalui hubungan seks yang tidak dilindungi dengan individu yang dijangkiti. Okey, jadi macam mana dapat dapat AIDS tu? Sebab dia buat hubungan seks rambang lah. Awak kena ingat gitu. Hubungan seks rambang. Maknanya hubungan seks bebas. Buat dengan orang tu, buat dengan orang ni. Kita tak tahu orang tu sudah ada AIDS. Kan tadi cikgu kata HIV ni ada dalam bendali. Dia ada dalam air mani. Okay? Dia ada dalam darah. Jadi kalau dia duduk dalam air mani, dia sudah ada dalam air mani pelacur katakan. Pergi buat hubungan dengan dia. Maka terkenalah. Okay? Mereka juga boleh dijangkiti apabila berkongsi jarum tercemar. Dia mesti ada syarat jarum tercemar ni. Kalau jarum saja apa, ni jarum ni sudah tercemar. Contoh penagih dadah yang digunakan untuk menyuntik dadah atau dakwat tatu. Hatilah, mujur dalam Islam ni menghalang tatu ke? Haramkan tatu. Tapi tatu ni sebenarnya sebab dia jarum tu. Dia bila dia buat tatu tu, dia buat ukiran tatu tu, dia ni kulit ke? Jadi ada darah. Takut dia tak basuh, dia tak steril. Kita tak panggil basuh dah, kita panggil steril. Takut dia tak steril dengan baik, masih ada kesan-kesan tu, guna pula untuk orang lain, maka berjangkitlah AIDS. Selain daripada itu, HIV juga dapat disebarkan melalui pemindahan darah tercemar. Katakan awak ni mengalami kemalangan, lepas tu pihak hospital ni dia tak screening dulu. Dia tak check dulu darah ni ada AIDS ke tak. Dia pun pindahkan darah yang sudah ada AIDS kepada awak. Maka dapatlah. Dia syarat dia kena ada perkataan tercemar ni. Okey? Pemindahan darah yang sudah tercemar dengan virus AIDS. Okey? Jelas eh? So nampak tak? Cikgu suka dia punya poster ni.
Sebab nanti di akhir tugasan awak ada tugasan untuk hasilkan poster dah. Okay, so kalau awak tengok ni, ni kita punya sel darah putih lah. Cantik kan? Limfosit. Ni limfosit. Okay, sel darah putih sebab tu dia warna putih. And then awak nampak dah ni virus HIV ni. HIV. Kesian dia. Dia teriak dia ni. Tak dapat nak menahan. Okay. Okay. So kesimpulannya, HIV virus yang menyebabkan AIDS ni boleh dipindahkan melalui use of narrow syringe and tools. Apa-apa sahaja peralatan hospital yang sudah tercemar. Ataupun bukan hospital sajalah, jarum yang tercemar dengan darah pesakit AIDS tu. Dia syarat dia sudah tercemar dengan darah pesakit AIDS. Kalau dia tak tercemar, tak ada masalah. Okay. Yang kedua, pregnancy or breastfeeding. Maknanya kalau awak mengandung, awak menyusu, awak memang automatik akan pindahkan kepada anak awak. Tapi 10% je lah. Okay. Okay, 5% blood transfusion. Pemindahan darah yang sudah tercemar. Okay, ataupun organ transplant. Katakan apa, pemindahan organ. Katakan contoh awak derma organ kepada orang A. Awak ada A. Pindah, maka dapatlah ke dia. Okay, and unprotected sex. Maknanya melakukan hubungan seks rambang. Yang ni yang paling besar sebenarnya. Okay, 80%. Okay, HIV is not transmitted. Kena ingat juga, HIV ni tidak akan dijangkiti melalui berkongsi makanan, minuman atau apa-apa bahan utensil lah. Okay, dengan pesakit AIDS. Yang kedua, gigitan nyamuk. Awak kata, nyamuk ni isap darah siapa dia ni? Pah, mari ketik aku. Dok, tak ada masalah. Okay, sentuhan tak ada masalah. Berkongsi pakaian, tenang agak spendul nak berkongsi juga deh. Okay, berkongsi pakaian, tak ada masalah. Berkongsi toilet, tak ada masalah. Okay, dia masalah dia bila bendali orang tu masuk dalam bendali kita. Itu yang masalah. Dan cikgu pernah tengok cerita drama yang mana ada seorang ni kemalangan. Jadi ada seorang tu dia lalu jalan tu and then dia tolong orang yang kemalangan tu. Dia pun tolong orang tu. Lepas tu duduk 10 tahun selepas tu, orang yang menolong orang yang kemalangan tu, dia mula sakit-sakit dah. Dia sakit-sakit, dia demam, dia pun pergi hospital check apa semua. Doktor mengesahkan dia ada AIDS. Jadi dia pun bertengkarlah dengan isteri dia. Isteri dia tuduh dia macam-macam. Jadi dia kata tak ada, dia memang jenis orang yang setia. Tapi kemudian barulah dia teringat, dia pernah menolong seorang kemalangan 10 tahun dulu yang mana orang tu mengalami kemalangan. Dan dia pun barulah teringat, waktu tu dia ada sedikit macam luka dekat tangan dia. Jadi rupa-rupanya darah orang itu masuk dalam luka dia. Masuk dalam badan dia melalui luka. Dekat-dekat dia nak mati tu barulah kebenaran kebenaran tu dinilai terbongkar. Waktu tu dia dah berpisah dah dengan isteri dia. So tragis lah cerita tu. Okay. So ini ialah contoh-contoh tahap kritikal dia dah. Kat tahap kritikal orang yang ada AIDS lah, ni dah tahap kritikal dah. Dia akan mengalami, biasanya orang AIDS ni dia akan mengalami kanser kulit lah. Macam ni, lepas tu dia akan ada orang kata apa kan, macam keradangan dalam mulut dia penuh dengan rashes Penuh dengan rashes. Tengok ni kulit-kulit dia akan jadi tumbuh-tumbuh bintik macam ni. Ni jangkitan kulat belakang ni. Okay, dia panggil jangkitan kulat. Okay, bagaimana pula dengan jenazah? Jenazah orang yang mati kerana AIDS. Okay, jadi dia tak boleh. Oh, kata apa eh? Kalau mati kat orang kaf pun tu lagi mandi. Tak boleh. Kalau jenazah tu adalah pembawa AIDS, okey, dia ada penyakit AIDS, maka kita kena hubungi pihak hospital lah. Sebab orang yang nak mandikan dia tu, nampak tak dia kena pakai dua lapisan sarung tangan, pelindung PPE, hidung mask, macam COVID lah ni lah. Kena pakai kasut bergetah, dia memang kena pakai macam tu. Dan jenazah tu akan dimandikan dengan bancuhan klorok. Klorok kak. Dia kena mandi dengan klorok dulu. Kau tengok ni, satu botol klorok, bancuh dengan 9 liter air, bancuh dulu.
basuh tu, lepas tu basuh lagi. Tak silap cikgu 9 kali kena basuh dengan bancuhan klorok. Tak silap cikgu, cikgu pun lupa dah. Okey, lepas tu nampak ni, apa-apa sahaja yang kita gunakan untuk mandikan mayat tu, kapas ke, pakaian jenazah ke, apa semua kena basuh dengan bancuhan klorok. Okey, lepas tu pula jenazah diletakkan dalam tempat khas takungan mayat. Dah. Lepas tu balut dengan alas plastik tebal. Yang ni macam COVID lah ni lah. Dia balut dengan alas plastik tebal. Lepas tu rongga mulut mayat, telinga, hidung, faraj dibersih dan disumbat dengan kapas yang telah rendam dengan klor lagi. Jadi kesimpulannya, jenazah dimandi, dicuci semuanya dengan bancuhan Clorox. Nampak? Lepas siap semua dah 9 kali bancuhan klorok tu, barulah jenazah dimandikan dengan air biasa. Nah, nak wayaknya betapa susahnya dah. Okey, lepas tu pula nak kafankan dia tu pula plastik tebal dialaskan di tempat mengkafankan jenazah. Okey, kenapa dia kena balut dengan plastik? Supaya cecair ke, bendalir ke, darah yang terkumpul tanpa kawasan persekitaran bagi mencegah jangkitan kepada orang lain. Dah. Dan keluarga terdekat boleh mencium jenazah sekiranya orang itu tak ada luka. Dah, baru boleh cium jenazah. Okey, nak oyaknya betapa susahnya nak kata apa? Nak nak menyantuni jenazah orang yang ada AIDS ni. Okey, so soalan satu, apakah maksud AIDS? AIDS ialah outbreak je lah. Maksud dia sindrom kurang daya tahan penyakit. Terangkan bagaimana jangkitan virus HIV boleh menyebabkan seseorang itu menghidap penyakit AIDS. Okey, yang ni tak ada dalam nota tadi kan? Okey, so kita baca dulu. Virus HIV akan menyerang dan melumpuhkan sistem keimunan seseorang terkena virus ini. Virus HIV, dia akan serang dan dia akan musnah. Oh, kena pemot ya. Mula-mula dia serang. Lepas dia serang, okay, dia akan musnahkan sel limfosit yang berfungsi memusnahkan organisma patogen. Dia pergi musnah limfosit. Ini boleh menyebabkan individu tersebut menghidap penyakit AIDS atau sindrom kurang daya tahan. Sistem keimunan pesakit menjadi lemah sehingga badannya tidak lagi berupaya untuk menentang penyakit yang pada kebiasaannya tidak menjangkiti orang yang mempunyai sistem keimunan yang sihat. Apa faham tak ayat ni? Ayatnya maksud dia kalau orang sihat kena influenza sesama, kita tak mati ke? Kita just makan ubat Panadol agak kita rehat, kita sembuh. Tetapi orang AIDS ni sebab badan dia sudah lemah, kadang-kadang dia boleh mati kerana sesema. Kadang-kadang dia boleh mati kerana demam. Okey? Ayatnya bagi kita benda tu biasa saja yang kita kena setiap hari ke? Tapi bagi dia tak boleh. Okey. Nombor 3, mengapakah seseorang yang dijangkiti virus HIV tidaknya menghidap AIDS? Okey. Seseorang yang mula dijangkiti oleh virus HIV merupakan seorang pembawa virus HIV dan beliau mungkin tidak menunjukkan barang gejala untuk jangka masa lebih kurang 10 tahun. Individu ini hanya menghidap penyakit AIDS sekiranya sistem keimunannya sudah jadi lemah dan kurang daya tahan terhadap penyakit yang pada kebiasaannya tidak membahayakan. Sebab tu kalau orang yang ada AIDS ni 8 hingga 10 tahun tu kalau dia demam ke apa, dia pergi hospital ke klinik, doktor cuma kata pakcik ni demam je. Sebab dia tak boleh nak kesel. Oh, rupanya ada AIDS sebenarnya. Okay? Contoh penyakit yang boleh membawa maut kepada seseorang penghidap AIDS ialah penyakit pneumonia, paru-paru berair. Okay, paru-paru berair. Ini contoh-contoh penyakit yang kalau orang lain, orang yang normal, dia masih boleh, orang katakan masih ada peluang untuk sembuh. Tapi kalau kena dekat pesakit AIDS sebab sistem keimunan dia sudah lemah, dia boleh meninggal. Dia boleh mati.
Oleh itu, seseorang yang dijangkiti virus HIV tidak semestinya menghidap penyakit AIDS selagi sistem keimunannya masih kuat dan tidak dilumpuhkan oleh virus. Ada satu kejadian di Kedah. Di Kedah yang mana orang tu sembuh AIDS. Anak royaknya sistem keimunan jugalah deh. Di atas sistem keimunan orang itu dan keajaiban jugalah dia boleh sembuh. Okey, bagaimanakah penyakit AIDS dapat dicegah? Okey, penyakit AIDS dapat dicegah dengan menghindari aktiviti-aktiviti yang berisiko takdilah, iaitu elakkan hubungan seks yang tidak dilindungi dengan individu yang berkemungkinan dijangkiti. Maknanya elakkan seks rambang, elakkan berkongsi jarum tercemar yang digunakan untuk menyuntik dadah atau dakwat tatu, elakkan menerima pemindahan darah yang tercemar dengan virus HIV. Okey. Okey, sebelum cikgu masuk kepada biar dulu soalan ni, lepas ni kita akan back balik pada soalan ni. Okey, so cikgu nak stop sharing sekejap. Okey, cikgu nak awak pergi kepada ruangan chatting. Okey, everybody kena pergi ruangan chatting. Cikgu nak awak klik link yang cikgu bagi tu. Okey, bila awak klik, dia akan pergi ke pergi ke Jamboard eh. Okey, dapat ke? Tak dapat, cikgu. Tak dapat. Nah tu, Rashidah dah join dah tu. Yang guna phone, dia mesti install dulu. Pergi dekat Play Store, dia kena install dulu Jambox. Tak apa, Jambox dia tak makan banyak data. Dia hanya static di situ je. Okay. Boleh? Cikgu sebenarnya lama dah nak guna Jambox dengan awak, cuma tak ada peluang. Okay. Klik je link tu. Okey, Umairah Kamaruzaman dah masuk. Okey, sambil-sambil tu yang dah masuk, cuba awak tengok di tepi awak tu ada pen. Jadi kalau awak nak menulis, awak kena tekan pen, ada eraser, ada sticky note. Sticky notes. Jadi cikgu nak hari ni cikgu nak guna sticky note. Awak boleh tulis atas sticky notes. Lepas tu ada apa lagi? Lain tu tak sabit lah. Okey. Okey, sambil-sambil tu bolehlah nak cuba-cuba. Boleh nak cuba-cuba. Nah, lepas tu nanti you all gunalah eraser tu. Ambil sticky note kak. Ambil sticky note. Nampak yang ada gambar 1, 2, 3, 4 yang keempat tu ambil sticky note. Cuba tulis nama awak dalam sticky note tu. Lepas tu tepek sini. Nampak ke? Okey, contoh eh. Cikgu tulis. Cikgu Munira. Nampak? Awak boleh gerak-gerakkan awak nak tepek mana. Cuba tepek tepi. Nah, Syatun Akibah dah ada. Boleh tukar-tukar colour. Letak line. Jangan duduk tin dari situ. Okay, cuba letakkan. Susun di tepi. Ini kita main sekejap. Kalau yang ada guna tab, yang guna iPad ke Huawei ke Samsung ke, yang ada pen tu, you all boleh tulis. Tekan dekat pen tu, yang pertama pen pilih warna apa, you all boleh tulis. Contoh, okay, contoh cikgu ambil pen. Nampak? Okay, tak apa cikgu tunggu. Umairah Aswadi dah masuk, Akilah dah masuk. Okay. Cikgu boleh share semula ada link tu. Share semula. Share semula link tu. Okey, kejap. Tak ada pun cikgu, tak ada mana. Dalam chatting kita tak ada. Kejap, kejap.
Saya kejap. Sabar, sabar. Tak apa, tak apa. Sabar, sabar. Share. Anyone with link can edit. Copy link. Okay. Sekejap eh. Dah nak kena besar-besarkan nanti dah. Okay dah. Tekan link tu. Kau nak suruh share dalam. Okay, cikgu share dalam dua-dua lah. Dalam group kelas pun cikgu share. Dalam chatting kita pun cikgu share. Tak apa, cikgu tunggu slow-slow. Kita baru nak belajar guna kan. Cikgu sebenarnya cikgu guna dah tapi tak guna kelas awak. Okay, cikgu share dua-dua. Dalam chatting ada. Dalam WhatsApp kelas kita pun ada. Okay. Cikgu tengok ah, Syidah ada. Umairah ada. Soalan cikgu pun jadi kecil dah ni. Siapa ni buat ni? Dah balik-balik dah soalan tu. Siapa conteng tu? Nanti oh siapa kan ni? Aminah pun masuk dah. Acu susu semua lek tepi tu. Tu siapa ni buat terbalik soalan cikgu ni? Tu siapa coting soalan cikgu tu. Okay, cikgu tunggu eh. Cikgu susun tepi, cikgu letak. Awak angkat awak punya sticky tu. Letak tepi-tepi, susun tepi bawah nama cikgu ke tepi ke ikutlah. Alia, ambil sticky note awak tu letak tepi. Okay, comel. Ada ni pun letak tepi. Letak dekat nama cikgu ke. Habis tu. Soalan cikgu jadi kecek dia tu. Ada ni buat gap dah dekat soalan cikgu tu. Ada ni alihkan. Alia pula. Okey, alih. Soalan tu tak nampak dah tu. Okey. Siapa dah pin punya soalan tu? Dah. Dah masuk belakang dah. Cikgu nak padam. Apa dah jadi dengan soalan cikgu ni? Okey. Dah masuk belakang eh. Okey. So now nampak kan soalan cikgu tu? Okey, kita baca dulu soalan. Cikgu akan try zoom out eh. Zoom ni. Zoom soalan. Okey. So soalan dia, maklumat di bawah terdapat di dalam risalah tentang HIV sempena Hari AIDS Sedunia. Sel T, siapa dia pula main soalan cikgu ni. Okey, sel T adalah sel yang membantu limfosit dalam tindak balas keimunan dengan mengenal pasti antigen-antigen asing. Okey, kan kita dah belajar okay, dalam sistem keimunan baru ni, kita ada dua jenis sel limfosit ke, jenis T dengan jenis B. Jadi, virus HIV ni dia cerdik. Dia pergi serang T tu dulu sebab T itulah yang membantu limfosit, yang menghasilkan limfosit. Jadi, jika sel T diserang oleh virus kurang daya tahan manusia, ia boleh mengakibatkan sindrom kurang daya tahan penyakit. Okey, lepas ni cikgu nak awak tulis jawapan menggunakan sticky note. Jangan risau sebab tu cikgu suruh awak main dengan sticky note tadi.
Okey. Jadi sekarang soalan tu dia kata terangkan kesan-kesan HIV ke atas mekanisme pertahanan badan. Apa kesan HIV ke atas mekanisme pertahanan badan? Okey, cikgu bagi masa 5 minit untuk awak tepek mana-mana jawapan awak pada sticky note. Okey. Tepek pada mana-mana di ruangan jawapan ni, cikgu nak kesan. Kesan HIV ke atas mekanisme pertahanan badan. Ingat deh, HIV virus ni dia cedik. Dia serang. Siapa main soalan aku ni? Dah kecil besar. Bukan cikgu ni. Okey. 5 minit dari sekarang. Cepat. Lepas tu kita nak bincang jawapan. Tulis nama, lepas tu tulis jawapan. Cepat. Sapulah nak nyapu tak. Dah rajin sangat tak. Okey, terangkan kesan-kesan HIV ke atas mekanisme pertahanan badan. Apa HIV buat ke atas mekanisme pertahanan badan? Okey, cepat tepek jawapan awak dalam bentuk sticky notes. Kalau yang ada pen tu boleh terus tulis jawapan. Okey, bolehlah duk main back ke jawapan cikgu, soalan cikgunya. Cepat. Aina Syakira tu, duk main lagi. What are you doing? Okay, cepat. Cikgu tak say point banyak pun. Cikgu nak sorge so point. Cepat. Apakah, terangkan kesan-kesan HIV virus tu. Apa HIV virus? Kesan dia ke atas mekanisme pertahanan badan. Kesan HIV virus ke atas mekanisme pertahanan badan. Okey, tu siapa? Siapa ni? Akilah. Okey, Akilah kata melemahkan sistem keimunan badan. Betul. Okey, lagi. The sistem keimunan badan lemah jadi apa? Okey, Ayuni kata melemahkan sistem keimunan menyebabkan sistem keimunan tidak dapat berfungsi. Betul. Sebab Akilah kata dia dah lemahkan sistem keimunan badan. So, bila sistem keimunan badan lemah, menyebabkan sistem keimunan pun tak dapat berfungsi. Okey, kesan dia bila sistem keimunan tak dapat berfungsi. Apa jadi? Lagi. Cepat. Okey, ni siapa? Badan mudah dijangkiti penyakit. Okey, betul lah sebab dia dah lemah. Jadi badan pun mudah dijangkiti penyakit. Alia pun kata mudah dapat penyakit. Okey, and then cikgu tengok jawapan Diana. Limfosit tidak dapat masuk antibody. Okey, betul. Limfosit tidak dapat masuk antibody. Lagi. Cikgu nak jawapan untuk limfosit tu. Bila dia tak dapat menghasilkan antibody. Betul. Kait dengan antibody. Cikgu nak jawab pasal lagi. Cikgu nak kait dengan antibody. Betul dah limfosit tidak dapat menghasilkan antibody. So apa jadi pada antibody? Apa jadi antibody? Tak ada lagi tu jawapan tu. Apa jadi kepada antibody? Sistem keimunan akan dilumpuhkan. Sama ni, sama dengan jawapan tadi. Pesakit akan mati disebabkan penyakit lain. Okey, betul. Okey, so jawapan dia ialah antibody tidak dapat melakukan tindakan spesifik. Ingat tak itu cik kata? Antibody ke dia bertindak balas terhadap antigen secara spesifik. Jadi dia memang tak boleh sebab dia dah tak ada dah. Maka dia tak boleh bertindak secara spesifik. Okey, so cikgu nak awak susun jawapan ni. Okey, soalan ni awak kena saling. And then lepas saling, kena saling jawapan kawan awak. Okey, sekejap deh. Cikgu nak susun jawapan awak dulu. Okey, nombor satu. Cikgu nak cari dulu deh, cikgu nak susun. Sekejap eh. Yang ni nombor satu deh. Dia akan melemahkan sistem keimunan badan. Okey, yang ni sama deh. Yang ni sama dengan nombor satu.
Allah Allah Allah. Buat apa pula ni? Ha. Cuba angkat jawapan awak Alia. Jangan tindih tahu kan. Nanti cikgu tak boleh baca. Alia susun jawapan Alia. Letak line. Angkat letak tepi ke. Cikgu tak boleh baca dah. Okey. So nombor satu. Dia akan melemahkan sistem keimunan badan. Aduh, macam budak-budak tadika dah ni aku mengajar. Ha, nombor dua. So, bila sistem keimunan badan lemah, cikgu nak jawab ayu ni tadi. Menyebabkan sistem keimunan tidak dapat berfungsi sebab dia sudah lemah. Okey. Bila dia sudah lemah, nombor tiga, nanti dulu. Badan ni, okey, cikgu nak ambil jawapan ni dulu. Jawapan, okey, sorry. Jawapan yang ni nombor tiga, eh. Badan mudah dijangkiti penyakit. Okey, buat apa jadi kita? Nombor empat, jawapan Diana. Limfosit tidak dapat menghasilkan antibody. Lepas tu, cikgu ambil jawapan Alia. Limfosit tidak dapat hasilkan antibody yang spesifik. Dan nombor enam, mudah mendapat apa-apa penyakit. Screenshot eh. Masing-masing screenshot. Cikgu pakai screenshot juga ni. Okey, dapat eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Soalan tu cikgu saya tak nampak. Tak apa, nanti cikgu hantar soalan dalam bentuk word. Okey, cikgu dah screenshot jawapan. Cikgu masukkan dalam WhatsApp group. Nanti you all saling. Boleh? Okey, jelas ni? Okey, kita pergi kepada papan yang kedua. Settle dah. Okey, papan yang kedua, soalan yang kedua. Okey. Rajah 7.3 menunjukkan perkongsian jarum suntikan dalam kalangan penagih dadah. Okey, ada dua orang tu. Orang A dengan orang B. Individu A tu memang dah ada HIV dah. Oh, dia nak suntik kepada individu B. Berdasarkan rajah, terangkan bagaimana pemindahan HIV berlaku daripada individu A kepada individu B. Okey, 5 minit dari sekarang. Cepat, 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 cepat. Lima minit dari sekarang, macam mana orang individu B tu dapat HIV daripada orang A? Macam takdir juga. Okey, so jawapan siapa? Kalau boleh tulis nama dah, cikgu nak baca nama. Tulis nama. Lepas tu jangan duduk tindih atas orang tu. Lari sikit. Gitu. Okey, cepat-cepat cikgu tunggu. Nanti cikgu baca. Jangan tindan jawapan awak atas jawapan pelajar lain. Okey, Aisyatu, kesok sikit jawapan tu. Lari, pakat lari. Okey. Okey, jangan tindan atas soalan tu. Letak tepi. Okey. Okey. Pakat berebut. Jangan tindan, jangan tindan. Lari, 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 lari. Jangan tindan jawapan orang. Okay. Soalan cikgu jadi kecek dah. Pandai engkau tu. Okey. Lagi, lagi, lagi. Cikgu nak baca jawapan. Okey. Dia kata bagaimana individu B tu mendapat AIDS. Tu siapa nak menulis tu. Okey. So kita tengok jawapan eh. Kita tengok jawapan. Tak apa, ada soal lagi soalan. Okey. So jawapan dia. Kita nak ayat macam mana dia dapat tu. Okey, cikgu akan baca dulu. Okey. Melalui jarum suntikan yang tercemar. Okey. Jawapan ni betul. Melalui jarum suntikan yang tercemar. Tetapi individu mana? Kena spesifik. Okey, jarum suntikan yang tercemar daripada individu A. Cikgu nak buat tambah jawapan eh. Yang ni pun sama. Melalui jarum suntikan yang tercemar daripada individu A. Okey, so ni jawapan dia untuk nombor satu. Dua-dua ni boleh terima dah. Sama je jawapan dia. Okey, bila dah tercemar, dijangkiti apabila berkongsi jarum tercemar yang digunakan untuk menyuntik, berkongsi jarum tercemar, pemindahan bendale, perpindahan berlaku melalui pemindahan darah. Okey, kita nak royaknya jarum tu. Dijangkiti apabila berkongsi jarum tercemar. Cikgu nak royak nak masuk dalam B tu macam mana? Dijangkiti. Memanglah suntikan yang tercemar. Jarum suntikan yang tercemar daripada individu A.
Ni jawapan dia. Okey. Jawapan nombor dua. Darah tercemar tu dipindahkan daripada individu A ke individu B. Masuk dah dalam individu B. Nah, tu je lah jawapan dia. Berapa markah? Oh, tiga. Okey. Lepas tu. Nanti dulu. Okey. Sorry. Ni jawapan nombor dua. Cikgu baik kita. Jawapan nombor dua. Ni jawapan nombor tiga. Jawapan nombor satu ialah. Kita royak dulu. Darah individu A. Okey. Darah individu A sudah mengandungi virus HIV. Kita kena ayat satu dulu. Kita kata darah individu A sudah mengandungi virus HIV. Ni, kita guna balik dalam gambar. Jadi bila dia dah ada virus HIV, suntik pula jarum tercemar daripada A pergi ke B, maka B sudah dapat darah tercemar. So cikgu akan print screen jawapan cikgu. Cikgu masuk dalam WhatsApp group. Jadi awak akan salin ikut nombor cikgu bagi tu. Okay, and the last one. Last cikgu guna jambot. Okay. Bising. Okay. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil untuk mengelakkan pemindahan HIV daripada darah ibu kepada bayi? Okay, 5 minit dari sekarang. Ni soalan SPM. 2020, baru je tahun lepas. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil untuk mengelakkan pemindahan HIV daripada darah ibu kepada bayi? Tu beda stiker, tulis aduk lagi. Okay. Siapa yang ada iPad ke apa, yang ada pen tu, terus dia tulis. Tak payah tunggu stiker. Okay, mengelakkan darah ibu daripada masuk ke dalam darah bayi. Beki sikit jawapan tu. Semasa bila awak nak elak tu? Semasa bila? Darah memang tak capur kak? Nah, darah memang tak capur. Semasa bila kita nak elak tu? Okay, cepat. Last kita guna papan jambot ni. Cepat. Lepas ni kita nak back balik kepada kelas biasa balik ni. Okay, rawatan perubatan yang sempurna ketika ibu mengandung dan kelahiran. Lagi? Lagi. Cuba berfikir di luar kotak sikit. Tidak menyusukan anak dengan susu badan. Okey, lepas tu, comel jawapan Alia. I like. Cikgu suka jawapan Alia ni, cikgu suka. Tapi anak tu nak kena susu juga, nak kena minum susu. Awak cadangkan. Betul jawapan Alia, tidak menyusukan anak dengan susu badan. Macam mana? Nak buat gana? Anak nak kena minum susu. Okay, cepat. Betul dah jawapan? Yes. Alia, cikgu nak jawapan takde juga Alia. Jawapan takde. Cuma Alia bagi contoh. Okay. So kita tengok jawapan. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil? Jadi kita kata mengelakkan darah ibu daripada masuk ke dalam darah bayi semasa kelahiran bayi. Maknanya doktor memang kena jaga deh masa kelahiran tu sebab dia takut beranak je darah masuk. Okey. Lagi cikgu bagi contoh deh. Maybe semasa ibu terluka. Okey. Lagi contoh dia ialah kita galakkan, yang ni skema deh. Ialah kita galakkan ibu tu menjalani menjalani kelahiran secara pembedahan cesarean.
Alah, ingat tak Aida jebak tu? Dia tak usah beranak normal. Dia kata dia nak beranak belah. Ah, ya dah ni. Okey, contohlah. Cik kata contoh. Maknanya kita tak galakkan ibu yang nak bersalin. Kita tak galakkan dia bersalin secara normal. Okey, kita galakkan dia menjalani pembedahan lah cesarean. Okey, awak tambah sikit jawapan. Betul dah ni jawapan ni. Cuma awak tambah contoh. Kita kena jaga dia masa dia terluka. Contoh, kita galakkan ibu tu menjalani kelahiran secara pembedahan cesarean. Okey, yang kedua, rawatan perubatan yang sempurna ketika ibu mengandung, iaitu kita. Ha, kita bagi contoh juga ni. Iaitu contoh, kita akan bagi kita akan bagi dadah. Okey. Dadah antiviral. Dadah ni bukan dadah deh. Dadah ni ubat sebenarnya. Dadah antivirus kepada ibu itu. Okey, kita nak tolong dia. Doktor akan bagi dadah antivirus sepanjang dia mengandung dan dia kehamilan dia lah. Okey. Yang ni tidak menyusukan anak dengan susu badan. Contoh, upah ibu susuan atau awak lupa beri susu formula. Budak tu tak boleh nyusu, jadi kita bagi susu ting ke dia. Okey, so cikgu akan screenshot jawapan ni. Cikgu masukkan dalam WhatsApp. Nanti awak saling jawapan tu. Dah. Okey, dah masuk dah gambar. Sekejap eh. Ada masuk dah gambar. Okey, cikgu akan buka saw lagi kotak. Saw lagi papan putih cikgu. Sekejap eh. Okey, tuliskan. Apa perasaan awak guna jambok hari ni? Okey ke? Boleh tak cikgu guna lagi lain kali? Ha, cepat. Cikgu bagi masa 1-2 minit sebelum cikgu back balik kepada kelas asal kita. Okey, tuliskan apa perasaan awak guna jambot hari ni. Happy ke? Suka ke? Boleh cikgu guna lain kali lagi ke? Boleh ke cikgu nak apply lagi? Ataupun ada kesukaran ke apa ke? Tulis. Oh, suka dah. Ha, suka dah ke? Suka dulu. Okey, tu siapa tu yang menulis tu? Dia kalau kita ada mouse, kita boleh tulis juga dengan mouse. Best nak guna lagi lain kali. Boleh je. Okey. Okey. Suka okay, sebab ada sticky-sticky notes. Tu siapa nak nulis huduh nak tulis set. Wow, ke apa dia tu? Wow, ha? Wow, ha, gitu. Okey. Wow, okey. Menarik tapi kalut nak pindah-pindah sticky note. Okey. Dah dia mula-mula ke, memelah duk tin-tin dia dengan orang, tapi next time bila dah biasa, okey je guna, tak ada masalah. Oh, pandai dah nak melukis ha. Kalau ada pen lagi best . Ada pen lagi best lah. Mau siap colour lagi. Siapa tu? Okey, cikgu bagilah peluang untuk awak ni sebelum cikgu back balik kepada kelas kita. Tak silap cikgu ada highlighter kan? Ada highlighter . Ada highlighter. Awak boleh guna highlighter. Pen, nak erase boleh, nak insert gambar pun boleh. Okay. So, cikgu pun print screen juga ni lah kita masuk e-group kita. Okay, conteng lah kau. Okay. So, dah lah. Okay, kita back balik kepada kelas kita . Back balik. Ada tugasan besar menanti awak. Okay, back balik. Cikgu akan kecikkan. Okay, back balik ke kelas kita.
Okey, nampak cikgu dah? Nampak. Boleh nulis dengan hati kita buat pula. Okey. So, cikgu nak masuk balik kepada soalan eh. Cikgu akan present balik entire screen cikgu. Okey, sekejap. Okey, jadi awak dah ada tiga tugasan soalan tadi. Okey, cikgu nak back balik. Masih lagi soalan ni. Nampak tak slide cikgu? Nak habis dah kelas kita ni. Nampak slide cikgu? Nampak. Okey, soalan empat eh. Rajah satu menunjukkan perubahan suhu badan dan aras antibody dalam darah individu P yang diserang virus sesama. Ya, ni macam awak lah ni. Diserang virus sesama. Okey, cuba awak tengok. Awak kena sesama. Cuba tengok bila demam awak ni. Ni maksudnya awak sihat ni. Awak sihat. So awak nampak tak? Virus pun tak ada lagi. Tapi virus sudah masuk dah ni. Start masuk dah. Okay. So bila virus sudah masuk, tengok awak dah demam dah. Awak demam sampai 40. So virus sudah banyak ni. Nampak? Virus sudah banyak. Okay. Awak ingat tak cikgu kata, bila dia masuk hari ni, limfosit dia ambil masa untuk hasilkan antibody. Bukan kata masuk ni, tengok ni. Hari keempat. Awak nampak tak antibody awak tak keluar lagi. Antibody awak tak keluar lagi. Tapi bila once dia dah keluar, dia dah keluar, dia akan keluar dengan banyak. Okay. Dia pun lawan. Awak tengok bila dia tinggi, tengok apa jadi kepada virus awak. Virus awak dah mati dah. Awak pun sembuh balik kepada normal. Okay. Jadi, soalan tanya, terangkan perkaitan antara graf aras antibody dengan bilangan virus. Ini je awak nak kena terangkan. Graf aras antibody dengan bilangan virus. Okey, jadi jawapan dia, aras antibody akan meningkat apabila bilangan virus meningkat. Awak tengok ke tadi graf dia kan, cikgu kata bila dia keluar je antibody, antibody akan lawan dia lah. Okey, jadi awak ambil jawapan yang ni lah. Aras antibody meningkat apabila bilangan virus meningkat. Dah. Jadi bilangan virus yang bertambah menyebabkan aras antibody meningkat. Maknanya sama lah jawapan dia. Jadi awak saling setakat ni dah. Setakat ni yang cik kata ni. Okay, saling setakat ni saja. Okay, virus tu apa? Virus adalah antigen. Okay, benda asing yang menyebabkan sel-sel limfosit menghasilkan antibody yang tinggi atau banyak. Jadi kenapa antibody tu banyak? Untuk mendapat keimunan supaya sembuh dari demam. Okey, jelas eh? Nanti you all saling soalan ni. Okey, kemudian virus sesama yang sama menyerang pula individu P selepas hari ke-18. Maknanya sihat dah. Tiba-tiba hari ke-18 ni masuk pula dah. Okey, lakarkan graf menunjukkan aras antibody dan suhu badan individu tersebut. Okey, jadi awak nampak tak? Jawapan tak ada sini. Okey, jadi cikgu bagi hint saja, nanti you all buat sendiri. Okey, jawapannya mesti ada, awak tunjuk peningkatan aras antibody dan dan suhu badan kekal normal. Soalan cikgu. Bakpo suhu badan kekal normal? Bakpo tak demam? Okey, cikgu buka kepada jawapan. Sel memori. Yes, betul. Jadi awak nampak tak? Hari ke-18 kena pula. Tapi awak nampak tak? Sebab dah ada sel memori. Jadi jawapan dia, awak ambil pen warna lain, awak lukis lagu ni. Lepas hari ke-18 tu, awak buat selepas ni, awak naik. Naik lagi tinggi. Jadi sebab itulah suhu badan orang itu kekal normal 37. Boleh dah? Okey. Lagi. Rajah 7.1 menunjukkan individu sedang menghidap penyakit dikenali sebagai influenza A. Influenza A merupakan penyakit disebabkan oleh jangkitan virus yang menyerang sistem respirasi manusia. Terangkan cara penyakit tersebut boleh disebarkan. Okey, influenza ni dia samalah macam sesama, COVID. Jadi dia tersebar melalui udara, tersebar melalui titisan air.
bila orang tu bersing, benda tu akan masuk dalam udara. Okey? Bagaimana dia tersebar? Apabila individu dijangkiti bersin atau batuk, maka titisan air akan tersebar ke udara. Individu yang duduk berhampiran akan menyedup pula udara yang mengandungi virus. Jadi awak ingat tak, cikgu kan selalu baca waktu kita sekolah, cikgu kan selalu baca yang apa pengumuman tu. Cikgu kata kalau kita nak batuk bersin, kita amalkan etika batuk bersin yang betul. Maknanya kalau awak ada sapu tangan, awak tutup mulut awak. Kalau tak ada sapu tangan pun, guna tangan awak untuk tutup mulut awak. Dan tolong ni, please. Ni cikgu memang cikgu suka ingatkan pelajar. Lepas awak guna tisu tu, yang awak tutup hidung awak, kesak hidung awak semua tu, tolong buang dalam tong sampah. Deh. Sebab bukan setakat cikgu memerhati, cikgu sendiri kena. Ada sekali tu cikgu tolong kemaskan meja, lepas cikgu-cikgu lain makan. Jadi masa tu cikgu pun kelam kabut, kan nak cepat nak masuk kelas lagi. Cikgu pun gunalah tangan cikgu ni, kutiklah tisu-tisu atas meja tu. Balik tu cikgu terus demam, sesema batuk. Dan tunggu, tak perlu kesian. Sebab mungkin virus dia tu kuat sangat. Jadi tolong deh, siapa-siapa yang suka guna tisu untuk lap muka ke apa, benda tu dah ada deh. Jadi awak tolonglah, lepas guna tu jangan letak merata-rata, tolong buang dalam tong sampah. Orang yang pegang tu kesian dekat dia. Okey? Jadi virus akan memasuki salur pernafasan dan menjangkiti sistem respirasi. Individu juga akan dijangkiti sekiranya melalui sentuhan objek. Yang cikgu kata tadilah, tisu, apa-apa sajalah. Okay, jadi kesan akibat dia, individu yang dijangkiti akan menunjukkan simptom-simptom selepas beberapa hari. Jadi noyaknya maybe daya keimunan cikgu lemah, jadi cikgu balik petai tu sudah rasa dah panas, sakit kepala, seminggu juga baru sembuh. Okay, jadi cikgu nak juga awak tahu, influenza ni dia lain dengan sesema deh, kena tahu deh. Okay, apa beza influenza dan sesema? Influenza ni dia demam dia tinggi deh. Demam hak panah tu. Tinggi melebihi 38. Biasa kalau demam sesema biasa kurang daripada 38. Letih dan lesu sangat teruk kalau influenza ni. Teruk dan boleh berlarutan 2 hingga 3 minggu. Kalau sesema biasa sangat ringan je deh. Okay, sakit otot dan sakit sendi. Tengok influenza ni lagi teruk deh. Sederhana hingga sampai ke peringkat teruk. Kalau sesema ni kita sakit-sakit letih je. Batuk memang batuk teruk. Kalau sesema dia tak ada batuk sepatutnya. Dan batuk dia tu tidak berkahak. Hidung berair dan berhingus. Kalau influenza dia tak ada deh. Dia tak beringus hidung. Tapi kalau demam sesema ni ada. Tapi dia biasa je. Okay, bersin sederhana ke teruk. Kalau sesema tak ada ataupun sangat ringan. Influenza sakit kepala, sakit tekak yang teruk. Kalau sesema ni biasa saja, dan awak kena tahu influenza ada jenis A, B atau C. Tapi kalau demam sesema, dia disebabkan oleh rhinovirus atau coronavirus jenis ETC. Okay, so inilah cara-cara pencegahan dia untuk influenza. Mengekalkan tahap kebersihan diri yang tinggi, kerap basuh tangan. Dia macam ni kak, dia sama je dengan coronavirus deh. Amalkan adab batuk bersin yang baik, menjarakkan diri dari individu yang bergejala macam lo ni lah. Okay, dan sentiasa mengamalkan cara hidup yang sehat. So awak ada dua tugasan tadi kan, jambot dengan yang ni, salin jawapan. Okay, and then maybe cikgu tak buat lah kot kelas hari Sabtu, cikgu terfikir tak payah buat lah sebab awak nak kena buat benda ni. Okay, nak kena buat apa? Ada aktiviti 11.1. Lepas ni, dengar cikgu baca nama, kita ada dua penyakit iaitu SLE dengan alahan. Okay, jadi cikgu nak awak bekerja berdua-dua, awak bekerja berpasangan, tapi cikgu nak awak bebas lah, awak bebas pilih pasangan. Cikgu tak usah awak ni tertekan, kijau dengan orang yang awak tak suka. So lepas ni, dalam grup WhatsApp, awak tulis nama dan pasangan awak, awak nak ambil mana, SLE ke alahan?
Dan awak kena buat apa? Awak buat macam poster digital. Buat poster digital kena ada punca, kesan, cara rawatan dan gambar. Bebas menggunakan Canva atau poster MyWall. Poster MyWall ni awak taip je. Poster MyWall dekat Google. Dia adalah apps yang mesra alam lah. Awak boleh buat poster dengan mudah. Okay, so ada apa-apa tak sebelum kita berpisah? So hari Sabtu tak ada kelas, kita jumpa hari Selasa. InsyaAllah kita akan masuk bab 12. Ada nak tanya apa-apa sebelum kita berpisah? Tak ada cikgu. Jelas deh. Cikgu. Okay, ya. Contohlah kalau ada orang ni penyakit HIV, lepas tu dia berpeluh. Penyakit HIV? Ada HIV. Lepas tu dia berpeluh. Tak ada masalah. Dia bendali tu je dia. Bendali air mani, bendali perempuan dengan darah saja. Dah. Okey, lagi? Tak ada. Kalau tak ada, ingat deh, kena buat guna poster digital. Cikgu tak usah poster biasa, poster digital deh. Buatlah guna, awak boleh cari dalam Google, tengok contoh-contoh. Cikgu rasa awak lebih kreatif daripada cikgu. So boleh guna Canva atau poster MyWall. Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita berpisah di sini dan cikgu akan sharing jawapan saat ni. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Jangan lupa bubuh selalu nama. Okay. Bubuh nama pasangan awak dengan awak. Awak nak ambil apa? SLE ke Alahan? Okay. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu.